PM buat political judgment untuk tidak melaksanakan GST. Walaupun I would say that he went half there already. Dia dah separuh langkah ke GST ni. Dah hampir separuh langkah. Peluasan SST, pengecualian B2B to avoid the cascading effect. Assalamualaikum dan selamat datang ke episod 159 Keluar Sekejap bersama dengan saya KJ. Saya Syaril Hamdan. Pada 9 hari bulan Jun yang lepas, negara kita dikejutkan dengan satu berita yang sangat sedih, yang sangat berduka cita, iaitu satu kemalangan yang melibatkan bas yang membawa 42 mahasiswa daripada Universiti Pendidikan Sultan Idris ataupun UPSI, yang mana bas tersebut telah pun terlibat dalam satu kemalangan di Lebuh Raya Timur Barat ataupun Jalan Raya Timur Barat Gerik, Perak ketika dalam perjalanan pulang dari Terengganu ke Tanjung Malim selepas cuti Hari Raya Aidiladha. 48 orang terlibat dalam kemalangan tersebut dan 13 maut di lokasi, 2 lagi telah meninggal dunia di Hospital Gerik. Kemalangan ini telah mencetuskan perbincangan di kalangan masyarakat umum berkenaan dengan keselamatan jalan raya. Dan sebenarnya kami di KS sudah beberapa kali dalam episod-episod sebelum ini membangkitkan isu keselamatan jalan raya, rentetan daripada data dan juga statistik yang dikeluarkan oleh pihak yang berkuasa berkenaan dengan insiden kemalangan jalan raya di Malaysia ini yang agak tinggi berbanding dengan negara-negara lain, dan juga rentetan daripada beberapa kes yang melibatkan kenderaan berat yang telah pun menyebabkan pengorbanan nyawa, sama ada mereka yang ada di dalam kenderaan berat itu tetapi biasanya kenderaan-kenderaan lain yang langgar ataupun yang terlibat dalam kemalangan dengan kenderaan berat tersebut. Syaril, saya rasa kali pertama kita bincang dengan serius berkenaan dengan isu keselamatan jalan raya ni adalah pada episod live kita di KL International Mobility Show yang telah pun diadakan beberapa bulan yang lepas. Dan pada waktu itu memang dah ada bunyi-bunyi daripada orang ramai yang memang tak puas hatilah, terutamanya dengan penguatkuasaan undang-undang dan juga peraturan. Mereka tertanya kenapa dalam negara di mana kita ada undang-undang, kita ada peraturan, kita ada pelbagai agensi-agensi kerajaan, tetapi perkara ini masih lagi berlaku. Dan kes bas yang membawa mahasiswa UPSI ini adalah kes yang terkini yang membuktikan dan mendedahkan bahawa apa yang sedang dibuat itu memang tidak mencukupi. Apa pandangan Syaril berkenaan dengan keselamatan jalan raya dan juga apa yang patut kita buat? Satu topik yang begitu besar, KJ. Saya fikir ramai yang bersetuju bahawa ia adalah satu situasi di mana faktor-faktor yang jelas menyumbang ialah lemahnya penguatkuasaan. Saya rasa tidak ada kontroversi kalau kita kata itu faktor yang antara yang utama. Ada juga soal apakah peranan tanggungjawab dan juga reaction time pihak berkuasa, kerana faktor-faktor ataupun sifat-sifat yang ada dalam kemalangan terkini ni, tragedi terkini ni, adalah sifat-sifat yang kita dengar dalam kes-kes yang berlaku pada tahun lepas, tahun ini dan tahun sebelum-sebelumnya. Jadi dia bukan benda baru. Timbul persoalan bukan hanya penguatkuasaan yang mengelak perkara ini, tetapi kenapa setelah faktor-faktor utama, misalnya nanti kita akan bincang soal saman yang berbelas-belas, nampaknya tidak memberi apa-apa impak. Ini benda yang kita boleh tengok balik dalam sejarah, ada dah kes macam ni. Kenapa boleh timbul sekali lagi? Jadi soal penguatkuasaan dan betapa serius atau tidak pihak berkuasa. Untuk episod KS kali ini, saya dah bincang dengan Syaril. Saya rasa sebelum ini, episod sebelum ini kami telah bincang sesama kita tentang isu keselamatan jalan raya. Tetapi untuk episod kali ini, kita jemput dua tetamu yang mungkin boleh memberi pandangan dan juga konteks yang agak berbeza.
seorang, saya boleh katakan sebagai mangsa lah, mangsa kemalangan jalan raya, membawa dimensi kemanusiaan kepada. Betul. What happened dari sudut POV dia, point of view dia. Dan sebenarnya tetamu ni terlibat dalam kemalangan bas UPSI, mahasiswa UPSI baru-baru ni. Dan selepas itu kita ada perbincangan yang lebih bersifatkan dasar bersama dengan seorang, boleh kata pakar lah, yang terlibat di JKJR, yang terlibat di Miros, yang ada pengalaman yang luas dalam bidang keselamatan jalan raya. Tetapi tetamu pertama kita yang kita nak perkenalkan adalah saudara Abdul Wafi Kamarudin, iaitu seorang pelajar ijazah sarjana muda pendidikan seni di UPSI Tanjung Malim. Beliau asal daripada kampung Pak Kancil, Setiu, Terengganu, dan berada di dalam bas tersebut. Assalamualaikum Wafi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wafi, mungkin boleh ceritakan sedikit sebanyak dahulu latar belakang Wafi, macam mana Wafi berada di UPSI, dan juga sebelum masuk ke detik-detik akhir tragedi tersebut, apakah yang boleh dikatakan siapakah yang ada dalam bas tersebut, mungkin kenalan dan sebagainya. Okey, pertama sekali saya nak ucapkan terima kasih kepada saudara Khairi Jamaluddin dan juga saudara Syarif Hamdan kerana menjemput saya ke podcast Keluar Sekejap. Okey, untuk latar belakang saya, saya memilih UPSI ni kerana ibu ayah saya merupakan seorang guru. Jadi saya membawa harapan mak ayah saya untuk menyambung legasi mereka. Lagipun mereka sudah bersara sebagai guru. Ayah saya pada 2017, ibu saya pada 2021. Jadi saya berminat, berhasrat untuk menyambung legasi ibu bapa saya. Jadi saya memilih jurusan seni untuk menyambung di Universiti Pendidikan Sultan Idris. Jadi itu sedikit latar belakang saya lah. Dan sekarang ni saya menuntut di semester 6 di tahun ketiga, dan dah nak habis lah semester 6 ni. Dan kalau nak diceritakan berkenaan dengan tragedi yang berlaku 9 Jun baru-baru ni, saya daripada semester 1 lagi sehingga semester sekarang, saya ambil bas luar. Bas maksudnya bas charter lah. Kalau pelajar-pelajar UPSI ni dipanggil bas agent. Dia ada agent dia. Okay. Jadi memang bas tak disediakan oleh universiti? Tak ada. Okay. Tak ada. Biasanya dia ada dua pilihan lah. Sama ada dia ambil bas dekat stesen bas, dia beli tiket di stesen bas, ataupun bas di agent. Okay. Jadi kami ni mahasiswa, kami di universiti, kami bukan bekerja, kami belajar di sana. Jadi kami mencari tiket yang murah sebab wang kami terhad, sebab kami pelajar. Okay, jadi kalau kita nak dibandingkan tiket bas luar, kalau dekat stesen berapa? Stesen lebih kurang, kalau daripada Tanjung Malim nak balik ke Terengganu biasanya dalam RM70 macam RM70. Kalau bas charter bas ni 58 ke 60. Dia lebih murah. Ada penjimatan lah. Ada penjimatan. Jadi di situlah saya tengok bas agent ni, bas charter ni lebih menjadi pilihan pelajar-pelajar UPSI. Siapa ejen ni? Macam mana you dapat nombor dia? Biasanya saya sebenarnya ada, ialah sebab kita masuk semester 1 kan di universiti, biasanya ada orang add kata ni dapat ni dalam bas grup ni WhatsApp lagi murah. Dalam grup WhatsApp. Grup WhatsApp betul. Ataupun senior turun-temurun maklumat tersebut lah. Betul. Ya, betul. Dan ejennya berbeza-beza lah kot. Betul. Berapa banyak yang ada yang lazim digunakan? Seingat saya ada 3. Ni antara 3 lah. Ni antara yang 3. Lepas tu sekumpulan pelajar ataupun mahasiswa yang mungkin duduk di kawasan yang sama akan kumpul dan akan buat sekali lah. Ya, betul. Okay. Jadi kelebihannya bas agent ni, satunya tadi murah. Satu lagi dia dapat hantar kita ke tempat yang memang kita nak pergi. Sebab kalau stesen dekat Stesen ke stesen. Memang ini dia drop off kepada kampung, setiap kampung. Betul. Yes. Betul. Jadi itu yang menjadikan bas agent ni menjadi pilihan mahasiswa lah. Bila beli tiket dengan agent ni, apa cara dia? Macam mana you all kumpulkan duit dulu ke? You bayar masing-masing kepada agent ke? Adakah dapat tiket yang tiket fizikal ke? Insurans semua tu? Dia isi Google Form.
Isi Google Form. Dia akan hebahkan poster sebab dia akan orang kata apa? Dia akan tengok dia akan follow up lah. Tengok cuti mana-mana apa semua universiti. Biasanya universiti akan kata okay, minggu depan ni ada cuti ni. Okay, cuti peristiwa apa semua memang dia follow up benda tu. Dia sentiasa ikut lah. Jadi dia kalau contohlah kalau ada tiba-tiba ada cuti peristiwa di universiti, dia terus keluar poster kata okay ni ada cuti peristiwa jadi saya rasa ni biasanya pelajar akan balik. Masa tu. Jadi biasanya memang pelajar akan beli terus lah tiket. Wafi dah banyak kali dah guna perkhidmatan bas charter ni. Betul. Sebelum ni tak ada masalah. Tak ada masalah. Dan apa jenis bas yang disediakan oleh ejen ni? Adakah ia bas pelancongan, bas kilang, bas sekolah? Dia lebih kurang macam bas, nak kata macam bas pelancongan pun lebih kurang bas pelancongan. Dia biasanya satu tingkap je. Satu tingkap. Dan dia sebenarnya bas persiaran ke bas, tak ada? Tak ada. Biasanya bas persiaran lah biasanya. Tapi tidaklah sekualiti macam bas contoh macam Mutiara, macam Perdana. Bas ekspres bas ekspres memang yang sekarang ni memang dia orang dah upgrade, dalam bas pun dah ada tandas. So bas charter ni biasanya Wafi rasa bas yang tujuannya untuk benda lain tetapi sempena dengan cuti ada yang ambil kesempatan bawa betul. mahasiswa balik. Saya rasa macam tu juga, ada merasakan macam tu. Sebab nak kata bas tu baru sangat pun tidak. Dia tidak macam bas macam saya sebut tadi Perdana ke Mutiara pun tidak. Memang bas tu nampak macam dia ada buat tujuan lain dan kalau ada pelajar nak cuti apa semua memang dia ambil bas tu juga. Ya. Dan Wafi kata tadi memang dah banyak kali menggunakan perkhidmatan ini. Bila Wafi kata biasa tak ada masalah tu, cuba ceritakan kualiti pemanduan dan sebagainya. Tak pernah ada masalah lah sampai tragedi ni. Okey, memang sebelum ni daripada semester 1 sampai semester 5 memang tak ada apa-apa masalah. Memang saya tengok dari segi panduan ke apa tak ada masalah. Memang dia drop up kita dekat mana yang kita nak lah. Dan sewaktu berada di atas jalan raya, pematuhan had laju dan sebagainya, sebelum ni saya tengok macam tak ada masalah dari segi laju. Memang biasa saja, memang diikut lah apa yang had laju yang telah ditetapkan oleh di jalan raya tu. Tapi berbeza pula yang sebelum ni. Sebelum ni memang laju. Okey, kita pergi ke 9 Jun. Kejadian itu saya difahamkan berlaku pada waktu malam. Pukul berapa agaknya, Wafi? 1.50 lebih. 1.50 pagi lebih. Dan Wafi ingat ini sebab Wafi tak tidur. Tak tidur, yes. Wafi buat apa? Main telefon. Saya dengar lagu. Dengar lagu apa, ingat tak? Lagu Michael Jackson. Dia buat konsert tahun 1997 dekat Munich. Wow. Michael Jackson fan. Okay. Tell us what happened pada saat itu. Adakah Wafi dah rasa cuak sebab bas tu dah agak laju? Okay. Memang masa detik-detik sebelum terbabas tu, memang saya rasa mula-mula saya tak rasa apa-apa, tapi takut tu tiba-tiba bucu sebab memang betul-betul laju sepanjang perjalanan daripada Jeli nak pergi ke Grid. Dah mula laju betul. Untuk satu tempoh tu memang dia bawa laju daripada biasa. Betul. Jadi saya masa tu, dan Wafi mungkin boleh explain kepada pendengar dan penonton jalan daripada Jeli ke Grid ni. Adakah lebuh raya ni maksud lebuh raya macam lebuh raya utara selatan yang straight ataupun berliku-liku? Dia memang berliku-liku sebenarnya. Sebab dan dia dua lorong saja, dua hala kan. Sakimannya satu hala satu lorong je. Okey. Jadi memang saya tengok dengan apa yang pemandu tu bawa, bas tu dengan kelajuan tu memang tidak sesuai dengan jalan tersebut. Dengan sempitnya apa semua. Pada ketika tu tak ada siapa yang terpanggil untuk bersuara lah kepada pemandu tu. Saya dengar macam ni sebab ada pemandu dia cerita, ada student yang dekat dengan driver dia, ada cerita yang dia kata slow sikit bang. Slow sikit bang apa semua. Tapi sebab saya duduk belakang, so saya tak dengar lah apa-apa. Tapi itu yang diceritakan selepas tragedi lah. So ada yang kata dia tegur driver dia lah. tegur. Okay. Masa nak kemalangan tu, bila sebab kita semua yang tidak berada di dalam bas, ada tengok yang dashcam tu lah. Okay, betul. So nampak macam bas tu cuba nak pintas, nak overtake, nak overtake. Bila nak overtake, dia nak masuk balik ke lorong asal tu. Di situ dia terbalik. Betul. Adakah Wafi ingat benda tu berlaku? Memang masa tu memang saya fokus tengok lagu je. Tengok YouTube je masa tu. Memang masa tu saya tak tahu apa-apa dan cuma saya rasa memang laju.
Cuma saya tak fokus kat depan. Jadi tak nampak lah pintasan itu. Tak nampak. Dia tak nampak. So bila Wafi sedar? Memang masa tu saya betul-betul tersedar yang memang bas tu dah Sengit. Dah sengit. Nak jatuh. nak jatuh. Nak jatuh. Sebelum jatuh lah. Dah sedar dah. Dah sedar. Pada waktu itu apa pemikiran Wafi? Masa tu memang saya mengucap banyak kali sebab dah jatuh kan, tapi benda tu terjadi dengan laju dan saya tercampak ke dalam longkang. Terkeluar daripada bas? Terkeluar daripada bas, ya, betul. Wafi tolong ceritakan Wafi duduk kat mana dalam bas tu pada ketika itu. Masa dalam bas tu saya duduk paling kanan belakang sekali. Dan bas tu jatuh di belah kiri. Kiri, betul. Kiri. So macam mana Wafi itulah sebenarnya tercampak keluar? Macam adik-beradik saya pun, saudara mara saya pun memang memperdebatkan juga benda ni, macam mana saya terkeluar sebenarnya. Ramai orang tanya. Sama ada saya terkeluar daripada tingkap ke, pecah tingkap ke, ataupun atap bumbung terbuka. Tapi Wafi tak ada memori lah tentang apa yang berlaku. Tak ada sangat. Cuma saya rasa macam, sebab kalau nak kata tingkap, sebab saya tak rasa yang saya kena pecah cermin tingkap. Cuma saya rasa macam saya terkeluar daripada atap. Sebab menjatuh tu atap terbuka, memang saya terkeluar masa tu. Ya, atap dia dah pecah. Dah pecah kan? Betul. Dah tercabut. Betul. Wafi mungkin boleh tunjuk kat kamera luka yang ada dekat belah tangan tu. Itu mungkin dari impact masuk ke longkang ke macam mana, atau Wafi tak ingat? Ini impact yang masuk dalam longkang jugalah. Yang antaranya lepas tu ada cala-cala sikit dekat sini. Kecederaan apa lagi yang Wafi sedang alami? Saya ada lebam dekat sini. Pipi saya ni. Sekarang ni nampak macam okey sikit lah. Sebelum ni memang kalau tengok yang saya ditemu ramah oleh bernama, memang waktu merah. tu merah lagi. Merah lagi. Dan saya ada parut juga dekat belakang. Adakah pada bila-bila waktu dalam kejadian itu Wafi hilang kesedaran? Saya pengsan sekejap. Pengsan sekejap. Dan masa dalam longkang tu saya tengok macam ada tubuh manusia dekat atas saya. Ada tubuh manusia? Tubuh manusia, yes. Bila sedar tubuh manusia tu masih lagi ada? Saya tak pasti, tapi masa saya angkat, saya tolak tu, dia tak bagi respon apa-apa. Okey. Saya rasa mungkin dia dah meninggal. Saya rasa sajalah. Dan lepas pada saya angkat apa semua tu, saya terus naik daripada longkang, saya terus pergi kat bahu jalan. Jarak Wafi dengan bas berapa jauh? Dekat sangat. Dekat sangat. Sebab bas divider lepas tu longkang. Dekat sangat-sangat. Adakah Wafi nampak rakan-rakan lain dekat dengan Wafi? Betul. Memang masa tu yang duduk sebelah kanan memang tercampak masuk ke longkang. Majoritinya. Kalau kiri memang tersempit dalam bas. Yang tu kebanyakan yang meninggal lah. Yang kiri. Banyak yang meninggal tu yang duduk belah kiri lah. Ya, betul. Kiri. Dan lepas Wafi berdiri tu, boleh berdiri lah? Boleh berdiri. Rasa sakit tak? Apa-apa? Memang rasa. Sangat. Phone ada? Phone tak ada. Dah tercampak lain. Michael Jackson dah tercampak lah. Lepas tu apa tindakan pertama Wafi? Masa tu sebenarnya saya mengharapkan ada orang berhentilah. Tapi memang ada orang berhenti. Tapi masa tu baru ada satu buah kereta sebab baru terjadi kan. Dan masa tu juga ada kawan saya, ada telefon dia memang selamat. So kawan saya tu ditelefon dekat polis, dekat ambulans apa semua, memang telefon. Dan mengambil masa jugalah untuk mereka sampai. Berapa lama? Lebih kurang dalam 1 jam lebih. Sebabnya sebabnya jalan dekat Greek itu, tak silap saya, hospital Greek nak sampai ke tempat accident tu lebih kurang dalam 50 km. Jadi 50 km kalau kat jalan Greek ni dia tak sama 50 km dalam lebuh raya. Betul. Jadi tambah lagi masa tu orang baru balik ke ibu kota, baru selesai sambut Aidiladha kan. Saya nak tanya pasal apa yang Wafi alami dalam tempoh nak tunggu sejam tu. Tapi sebelum itu, di detik-detik Wafi baru sedar bangun tu, ada dengar apa suasana kat situ? Ada orang menjerit ke, senyap ke, sunyi ke, macam mana kalau seingat Wafi? Itu memang saya rasa peristiwa yang saya rasa macam saya tak boleh nak lupa. Saya masih tak boleh hilang lagi dari fikiran saya. Sebab masa saya naik tu, ada kawan lelaki saya dah tak ada dah. Muka dia memang terkena divider, memang tak sempurna. Berkecai. Muka. Itu lelaki. Lepas tu ada seorang lagi perempuan. Dia orang kata
Dia duk menjerit sakit apa semua. Dan masa tu tangan dia dah patah, dah nampak tulang dan saya masa tu saya cuba untuk tenangkan. Saya tenangkan dia sebab masa tu orang awam suruh saya tenangkan dia. Dan beberapa saat kemudian dia tak ada, senyap. Dan ada jugalah saya tengok beberapa lagi mayat yang duduk di bawah bas lah, terutamanya sebab ramai yang mati ramai yang meninggal duduk di bawah bas kan. Jadi ada seorang yang saya ingat yang duduk sebaring dengan saya belakang sekali tu, yang paling kiri itu memang dia meninggal. Dan saya nampak dia punya jenazah dia lah, badan dia tu. Ada yang dapat dibantu ke tidak sewaktu 1 jam tu sebelum ambulans sampai? Maksudnya macam maknanya dia cedera, tetapi Wafi ataupun sesiapalah yang mampu untuk mungkin tenangkan dia orang sehingga ambulans sampai. Ada. Memang orang-orang yang berhenti dekat tepi tu memang mereka cubalah untuk membantu kami yang dah baru terlibat dengan aksiden apa semua ni kan. Dia orang cubalah untuk tolong, dan yalah kami tolong apa yang boleh sajalah. Sebab masa tu pun walaupun saya boleh berdiri pun, orang awam tu kata tak boleh dek, awak kena duduk. Awak ni mangsa, awak tak boleh, awak kena duduk. Okay. Biar kami je buat. Ada tak Wafi perasan pada waktu itu pemandu sedang buat apa? Masa tu saya tak perasan. Memang tak nampak dia lah? Tak nampak. Saya tak nampak dia. Masa tu memang fokus dengan masing-masing ni, dengan berdarah apa semua. Dengan menangis, ada kawan-kawan saya menangis apa semua. Memang masa tu saya rasa macam lah, dengan belakangnya dengan ada kawan-kawan yang dah arwah kan. Agak seram juga masa tu. Boleh kata ngeri lah. Dalam tempoh sejam tu, apa perasaan secara keseluruhan lah? Memang saya sedih sangat. Sebab kita baru je bertegur masa dekat jetih tu. Tiba-tiba, yalah kita tak minta benda ni berlaku kan. Tiba-tiba dah terjadi. Dan orang yang saya tegur tu pun sebelum naik bas tu pun dah tak ada. Dia meninggal. Dan saya rasa macam terkesan lah dengan hati saya sebab ada antara dia orang yang kenalan rapat? Ada. Ada pun yang perempuan lah. Tapi ada seorang tu dia masih dia dah discharge dekat rumah. Dia dah ada dekat rumah. Dan seorang lagi meninggal. Saya dipahamkan Wafi akhirnya jumpa telefon. Dan panggilan pertama adalah kepada ibu. Betul. Apa yang, kalau Wafi boleh kongsikan yang Wafi cerita dengan lepas pada jumpa telefon tu, sebab polis dia kumpul semua kan telefon kan. Dia kata okay, kalau siapa nak ambil telefon pergi ambil kat sana, sebab saya dah kumpulkan semua. Okay. So saya cari ada. Dan saya tengok, tapi telefon pun dah tak sempurna lah, sebab skrin pun dah rosak, dah tercampak kan. Saya buka, banyak naik WhatsApp. Ada mesej lah. Ramai. Sebab masa tu macam mana dia orang tahu? Mungkin sebab dah berapa jam dah sejak kemalangan? Bila dapat telefon tu, dah berapa jam sejak kemalangan berlaku? Rasa lebih kurang dalam 45 minit juga. Oh, laju juga. Jadi masa saya buka WhatsApp tu memang penuh. WhatsApp ibu bapa, kawan-kawan apa semua. Kawan-kawan paling ramai lah. Tanya, Wafi macam mana kau? Wafi semua apa. Saya balas satu-satu. Saya kata okay, Alhamdulillah, aku okey je. Alhamdulillah okey je, tak ada masalah. Dan saya balas jugalah, bagi tahu dekat mak saya, kata dalam group family lah, saya kata okey Umi, orang okey je ni, Alhamdulillah okey, tak ada masalah ke apa. Masa tu mak saya lega sikit lah. Selepas kemalangan dan apabila dibawa ke hospital, Wafi pun dibawa ke hospital kan? Betul. Semua rawatan, layanan semua di hospital saya difahamkan sangat bagus. Sangat betul. Dan Wafi discharge agak awal kan? Betul. Ya. Berapa ramai yang terpaksa berada di hospital untuk tempoh yang lama? Okey, kalau nak ikutkan saya, pada saya dihantar ke hospital grade tu, saya duduk di green zone. Okay. Green zone ni maknanya yang tidak mengalami kecederaan serius lah. Maknanya masa tu green zone dalam 6 orang saja. Okay. Dan 6 orang tu memang discharge pukul lebih kurang pukul 12 tengah hari. Tengah hari masa tu. Dan saya tengok kebanyakan masa tu yang mula-mula tu memang kebanyakan yang duduk tu adalah di yellow zone.
Yellow zone ni maknanya kata dia nak ke arah kritikal tapi red zone kritikal. Tapi dekat red zone saya tak pasti. Tapi ramai di yellow zone lah. Dan kebanyakan yang dah meninggal masa tu 13 orang yang dapat kena pasti 13 orang tu. Memang dia dah diangkat ke truck polis untuk hantar ke forensik Ipoh. Ya. 2 yang saya difahamkan meninggal di hospital grade. Betul, ya betul. Ya. Jadi jumlahnya 15 semua. Ada sebarang bantuan emosi, psikologi yang ada sesiapa ataupun pihak UPSI ataupun sesiapa saja yang tawarkan setakat ini? KKM mungkin. Pertama sekali saya nak ucapkan terima kasihlah kepada Universiti Pendidikan Sultan Idris, UPSI, kepada Naib Chancellor, kepada TNC HEPA, Prof Khalid, dan juga pusat kaunseling lah, sebab pusat kaunseling memang dia datang ke rumah kita baru ni. Dan dia ada bagi orang kata kaunseling lah kepada kami yang trauma ni. Dan khidmat mereka pun sangat cemerlang dan saya sangat berterima kasih kepada mereka dan mereka pun dah menjalankan tugas dengan baik lah kepada semua. Wafi masih lagi ataupun Wafi ada dapat flashback tak peristiwa tersebut? Sebab ni benda yang trauma kan? Ya betul. Biasanya bila benda trauma ni kita kena tanya sama ada yang melalui trauma ni dia dapat flashback benda yang berlaku. Boleh tidur tak sekarang? Tak. Saya tak tidur lain ni. Sebab memang masih terngiang-ngiang dalam kepala. Jeritan, siren polis apa semua kan. Jadi masih rasa macam tak boleh ni, memang tak boleh tidur. Sebab peristiwa tu macam ngeri sangat. Sebab yalah orang yang orang kata apa, meninggal dengan keadaan tak sempurnanya ada depan mata kita. Jadi benda tu selalu bermain di fikiran saya lah. Memang saya susah nak tidur. Ya. Sekarang bila naik kenderaan pun rasa cuak tak? Betul. Ada rasa. Sebab naik kereta ni dia lebih kurang naik bas juga kan. Tapi sekarang ni memang saya tak boleh naik bas. Saya naik kereta tu okey lah. Tapi ada rasa. Ya. Wafi datang daripada keluarga pendidik dan bersama dengan sahabat-sahabat teman-teman yang terkorban dan cedera itu pun berkongsi visi ataupun cita-cita yang sama. Adakah mungkin terlalu awal, tapi adakah Wafi merasakan ini akan mengubah aspirasi hidup ataupun memberi kesan kepada cita-cita Wafi sendiri? Tak ada. Saya rasa sebab apa yang berlaku itu adalah pengajaran untuk kita lah, untuk kita terus perbaiki diri. Itu tidak membuatkan saya untuk saya tidak meneruskan pengajian saya untuk saya capai cita-cita. Sebab saya rasa kawan-kawan saya yang terlibat dengan kemalangan pun memang mereka tak nak tangguh belajar. Tak nak extend ke apa semua. Memang mereka nak sambung dan dah keluar pun arahan daripada universiti kepada yang terlibat dengan kemalangan ni. Mereka ada cara lain, ada jalan lain lah untuk nak siapkan assignment, nak jawab exam apa semua. Jadi saya rasa dengan semangat kawan-kawan saya tu, memang mereka nak capai cita-cita dan saya rasa cita-cita mereka tak akan terbantuk lah. Itu memang mereka nak capai. Wafi sebagai seorang mangsa, seorang survivor kemalangan jalan raya yang sangat serius ni, apa yang Wafi nak tengok berlaku di negara kita berkenaan dengan keselamatan jalan raya ni? Adakah Wafi dah fikir ataupun belum sempat nak fikir apakah langkah-langkah yang perlu dibuat oleh kerajaan ataupun oleh sesiapalah untuk memastikan bahawa kes macam ni, ialah kita faham kemalangan akan berlaku, kan, nama pun kemalangan. Betul. Tetapi bagaimana kita dapat mengurangkan risiko kemalangan? Kemalangan akan berlaku, tetapi macam mana kita dapat buat sesuatu, sama ada undang-undang, kekuasaan, peraturan, bas, standard, quality bas dan sebagainya, untuk kita mengurangkan kemungkinan ini berlaku. Okey, saya rasa benda ni saya ada terfikirlah selepas pada apa yang berlaku ni. Saya ada research sikit apa yang kerajaan perlu buat. Kalau kita tengok di negara Sweden, dia ada memperkenalkan dasar Vision Zero. Vision Zero yang dalam usaha untuk mengurangkan kadar kematian jalan raya. Jadi kalau kita tengok sendiri pun memang dasar tu memang nampak berjaya dan memang Sweden antara kadar kematian jalan raya yang paling terendah di dunia. Kalau dibandingkan Malaysia, memang Malaysia bukanlah antara tinggi tapi tinggi jugalah. Okay. Dan saya rasa kerajaan juga perlu memperkenalkan sistem pangkalan data. Saya rasa
untuk kita pengguna ni, kita berhak untuk pilih bas yang selamat, pemandu yang berkualiti, yang boleh memandu dengan selamat, dan kerajaan perlu menyediakanlah pengkalan data seperti mana kata kita boleh tengok syarikat ni okey ke tak, bas ni okey ke tak, apa semua, pemandu dia macam mana, apa semua. Jadi kerajaan perlu sediakan seperti pangkalan data seperti itulah saya rasa. Jadi kami sebagai pengguna-pengguna ni boleh lihat, boleh check sendiri, boleh tengok. Takat ni di kalangan mangsa-mangsa yang selamat, ada tak sebarang perbincangan ataupun perancangan untuk lebih tersusun cadangan-cadangannya ataupun lebih bersuara, ataupun tidak ada langsung perbincangan? Sudah ada perbincangan untuk kita untuk langkah seterusnya, untuk masa-masa yang selamat ni tapi sekarang ni kami masih lagi fokus kepada rawatan-rawatan lah, rawatan fizikal yang, sebab di hospital pun masih ramai lagi di hospital Taiping, rawatan fizikal, rawatan mental. Dan macam saya sekarang ni, alhamdulillah saya rawatan fizikal saya agak okey sikit lah, agak okey, dan cuma saya masih trauma lah sebenarnya. Dan kalau nak dikatakan perbincangan tu, sebenarnya tiada apa orang kata persepakatan lagi. Maknanya kata mungkin antara keluarga-keluarga je dulu, antara anak mangsa dan juga keluarga-keluarga tersendiri. Jadi untuk keluarga saya setakat ni kami hanya fokus pada kesihatan dulu, fokus biar betul-betul, dan baru kita akan ambil langkah seterusnya lah. Adakah itu mungkin termasuk tindakan undang-undang sivil sebagai contoh? Betul. Akan tidak menolak kemungkinan ada saman sivil terhadap syarikat tersebut lah. Itu langkah seterusnya lah. Dan kami memang ada sebut benda tu, tapi belum mula lagi lah. Bukan keutamaan saat inilah, tapi tidak menolak kemungkinan itu. Dijawab pun sebagai seorang pendidik, dan cara Wafi menjelaskan apakah langkah-langkah pun, saya memang berharap bahawa Wafi dapat mencapai cita-cita dan terus menyumbang pada masyarakat dengan kaedah dan kejaya yang Wafi pilih. Mungkin yang terakhir daripada saya, KJ, untuk Wafi sendiri, apa refleksi diri berkenaan dengan ketentuan ilahi ini, dan juga bagaimana ia mungkin, kalau tidak mengubah cita-cita Wafi pun, dah tentu memberi kesan. Adakah Wafi boleh berkongsi bagaimana ini mungkin mengubah cara perspektif Wafi sendiri melihat hidup? Okey, jadi saya melihat apa yang terjadi dengan kemalangan ni, sebab saya sebelum ni saya tak pernah alami kemalangan apa-apa. Saya tak pernah, ini pertama kali saya berlaku dalam hidup saya lah. Jadi saya rasa macam dengan apa yang berlaku ini, saya rasa kerajaan patut lihat balik, tengok apa yang patut diselenggara dari segi kenderaan, tengok dari segi pemandu jalan raya terutamanya. Tengok macam mana di jalan di grid agak boleh kata agak ketinggalan berbanding jalan-jalan yang lain kan. Dan saya rasa kerajaan patut bentangkan apa tindakan-tindakan selepas ini untuk menotahkan kemalangan maut selepas ini. Okay, jadi sebab kami ni sebab angka kematian ni bukan sekadar angka saja, bukan sekadar ditampar di pejabat, bukan dibentangkan di mesyuarat, tidak. Sebab kami ni kami bakal mewarisi kata warga pendidik yang sudah bersara, dan kami mewarisi daripada UPSI ini, dan kami akan mendidik anak bangsa pula. Jadi saya rasa kalau kita teruskan begini, kita tak ada tindakan apa-apa, kita akan terus kehilangan mangsa-mangsa seperti mana yang UPSI kehilangan 15 pendidik ni. Sebab seorang pendidik mungkin boleh mendidik lebih 8,000 ke 10,000 pelajar. Jadi di situ adalah satu kerugian. Kita tengok baru ni 15 sudah meninggal, jadi berapa puluh ribu dah yang tercicir untuk mendapat pendidikan daripada guru yang berkualiti ni. Jadi saya harap begitulah. Jadi kerajaan patut ambil tindakan apa yang sepatutnya lah. Wafi, soalan terakhir daripada saya. Saya tahu ada pelbagai perasaan yang sedang dirasai oleh Wafi sekarang. Tetapi kalau boleh saya tanya satu perkataan yang boleh memberi sedikit gambaran tentang perasaan yang dirasai oleh Wafi sekarang. Adakah ia marah, bersyukur, redha,
Apa satu perkataan yang datang pada minda Wafi sekarang? Satu perkataan saya satu adalah bersyukur. Sebab saya masih diberi orang kata peluang kedua. Peluang kedua tu sebab saya tengok yang meninggal hampir separuh. Sebab penumpang pelajar lebih kurang 42. Jadi 15. Jadi nampak nak hampir separuh. Jadi saya amat bersyukur. Sebab saya masa saudara mara mari melawat pun, dia orang tanya. Dia orang macam bersyukur lah. Dia kata Wafi selamat. Dia kata, lepas tu ada juga tanya apa amalan apa semua. Tapi saya nak tapi saya nak share lah sikit amalan boleh. Mak saya setiap hari Jumaat dia selalu suruh sedekah. Setiap kali solat Jumaat dia suruh sedekah. Sebab sedekah ni kalau ikut Islam dia boleh menolak bala dan memanjangkan umur. Jadi mak ayah saya memang selalu titik beratkan benda tu. Setiap hari Jumaat memang tak pernah miss. Jadi itu mungkin antara amalan yang saya boleh kata antara menjadi pelindung saya lah dalam tragedi ni. Okey, pertama sekali saya nak ucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada yang pertamanya Datuk Naib Chancellor Universiti Pendidikan Sultan Idris, iaitu Profesor Datuk Dr. Ma'amir Maktaf, kerana menjadi orang yang tonggak utama lah untuk dalam menyelesaikan masalah ini, dan juga Profesor Dr. Khalid bin Salimin, TNC HEPA, dan juga seluruh jentera-jentera Universiti Pendidikan Sultan Idris, dan juga semua universiti-universiti di seluruh Malaysia yang telah menganjurkan bacaan Yasin untuk masa-masa tragedi. Dan saya juga ingin berterima kasih kepada Ahli Parlimen STIU, Adung Permaisuri, kepada Badan Perhubungan UMNO Negeri Terengganu, dan juga parti-parti yang terlibat dalam memberi sumbangan kepada saya lah, dan juga parti PAS juga sekali ada memberi sumbangan, dan juga sanak saudara apa semua, dan juga kawan-kawan yang telah mendoakan saya. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih Saudara Abdul Wafi Kamarudin kerana bersama dengan kami di KS. Terima kasih sangat Wafi kerana dapat memberi perkongsian, sharing yang agak personal melalui semula peristiwa yang agak traumatik tersebut. Saya, Syaril dan juga seluruh warga KS, dan saya rasa semua penonton dan pendengar KS akan mendoakan yang terbaik bagi Wafi dan juga rakan-rakan lain yang terlibat dalam kemalangan tersebut. Dan sebelum kita break seketika, saya mohon supaya yang mendengar dan juga yang menonton sama-sama kita hadiahkan Ummul Kitab, terutamanya kepada 15 mangsa kemalangan bas yang melibatkan mahasiswa UPSI. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala mencucuri rahmat-Nya ke atas roh mereka. Al-Fatihah. Selamat kembali ke episod 159 Keluar Sekejap. KJ, kita baru sahaja mendengar perkongsian penuh emosi daripada saudara Wafi. Bagaimana KJ melihat perkongsian beliau? I thought he was very brave. Sangat berani, dan sebab KS ni kita biasa bincang isu politik, isu dasar. Kadang-kadang Syaril pada peringkat yang agak abstrak, sebab kita bincang dari sudut intelektual, dari sudut hujah-hujah dan fakta dan sebagainya. Tetapi ada kalanya saya rasa penting bila kita bincang perkara dasar ni, kita humanize. Dan hari ni kita cuba humanize untuk pendengar dan penonton kita bila kita jemput Wafi, that beyond the statistics there are names, and of course Wafi is one of the luckier ones lah. Dan mungkin it's a nice adalah satu segue yang cantik untuk kita pergi pula dalam perbincangan yang lebih menjuruskan kepada dasar. Tepat sekali, dari dimensi seorang mangsa dan dimensi kemanusiaan kepada dimensi dasar itu sendiri. Dan kita ada tetamu kedua dalam episod kita, seorang yang telah memperjuang isu keselamatan jalan raya, orang yang telah pun terbabit dalam pembuatan dasar dalam hal ini, iaitu yang bahagia Datuk
Suret Singh, bekas Setiausaha Bahagian Pengangkutan Darat dan Setiausaha Agung Majlis Keselamatan Jalan Raya Malaysia, pengarah pertama Jabatan Keselamatan Jalan Raya JKJR, pengasas bersama MIROS. MIROS ni Institut Penyelidikan Keselamatan Jalan Raya Malaysia. Banyak lagi jawatan ataupun pengalaman beliau. Selamat datang Datuk Surit ke Sofa Keluar Sekejap. Terima kasih Syaril dan DJ jemput saya menyertai program ini. Dan terima kasih juga pada Wafiq Kamarudin kerana saya sangat minat perkara ini. Saya lama terlibat. And basically when sometimes when accident happens, if I'm travelling, I will stop my car, ask my driver to stop my car because I serve as the Director General of Road Safety, and I will talk to the victim. And I have had sad incidents of for instance, a person going from JB is going to Malacca. So I asked him, where are you going? We're going to Malacca. Then bang saya tak ada lesen. He's telling me, okay. Pergi mana Azim? So pergi Melaka. 2 tahun tak dapat kerja. So things like this, this is the problem of the B40 group and all that. And masalah ini telah berlarutan sekian lama. And our road safety has been at a serious level for a very, very long time. So sudah sampai masa, sudah lama lah, sudah sampai masa untuk ada satu kertas putih di Parlimen. Sebab I nampak yo-yo program keselamatan. Kadang-kadang ada keutamaan. Next, tak ada keutamaan. Tubuhkan agensi, batalkan agensi. So sudah sampai masa ada kertas putih di Parlimen dan menteri-menteri yang berkenan, Menteri KKR, JKR, apa tanggungjawab dia? Menteri Kesihatan, apa tanggungjawab dia? Dan polis dan JPJ dalam enforcement, apa tanggungjawab dia? Datuk, sebelum kita pergi kepada dasar tu, saya nak tanya sikit Datuk latar belakang keselamatan jalan raya di Malaysia, sebab kita dah beberapa kali bangkitkan isu ni di podcast Keluar Sekejap di KS. Dan macam Datuk katalah, pasang surut kadang-kadang hangat sebab bila ada accident semua cakap pasal benda ni. Lepas tu dingin saja. Lepas tu new accident semua cakap pasal benda yang sama. Kenapa Malaysia ni Datuk mempunyai antara kadar kemalangan jalan raya yang paling tinggi? Dan yang paling sedih ni macam Datuk kata B40 tadi, kalau tak silap 70% daripada kemalangan ni melibatkan kapcai, melibatkan motosikal ringan. So is there something wrong dengan Malaysia disebabkan kita ada kadar kemalangan yang sangat tinggi? Okay. Bila kita buat perbandingan negara-negara yang maju dalam keselamatan jalan raya, first level like Sweden, macam Wafiq kata tadi, mereka dia apa beza? Apakah ciri-ciri utama mereka? Penguatkuasaan dia, kecekapan program penguatkuasaan dia, keyakinan program itu dan penyampaian dan penghasilan program itu adalah pada tahap hampir 100%. Tapi penghasilan program kita sudah sekian lama. Tahap penguatkuasaan kita, penghasilan program adalah pada tahap yang rendah. 20%, 25%. Kenapa Datuk? Adakah sikap, adakah rasuah? Kita cakap open. Okay. People are, I ambil contoh bus accident ini. People are dropping the ball. Kalau pihak yang dipertanggungjawabkan telah menjalankan tugas mereka dengan amanah, mengapa lesen PSV pemandu ini tidak dibatal? Dia telah gagal. Menteri sudah menteri is very open. He revealed dia telah gagal jasa audit. Audit jaminan keselamatan. Ini audit jaminan keselamatan ICOP, Industrial Code of Safety Practice, yang syarat lesen pengendali. Lesen boleh dibatal, boleh digantung. Semua kuasa sudah ada. Mengapa sistem kejara, minister, he's a gentleman. I salute him. For the first time, minister has publicly agreed that the system kejara is a total failure. It is, and I bentang a paper on the 29th of April
pointing at the AGM of the Road Safety Council to tell them what are the problems with the Kejara system. And I'm glad the minister is taking this very, very seriously. Sebagai contoh, Tok, mungkin explain sikit sebab mungkin ramai Kejara ni adalah demerit system lah. So kalau kita ada kesalahan jalan raya, kita akan ada beberapa markah ditolak daripada lesen kita. Dan bila sampai satu tahap itu memang lesen kita terpaksa digantung. Betul ke tak? Itu masalahnya. In theory. So dalam undang-undang dikatakan bila sampai pada 20 markah lesen boleh digantung. Tapi tak boleh digantung. Tak wajib boleh digantung. So ada budi bicara, ada kuasa bukan pada harus digantung atau wajib digantung. Boleh. So I pointed this out. No, it should be shall. Kalau you mau bagi warning, you bagi pada 10 mata dan 15 mata. Sampai 20 mata red tidak card, ada talon atas. Itu red card. Yes, that's it. Apa erti ambang tu kalau tidak diwajibkan kan? Tapi bukankah bercakap tentang Kejara ni Datuk, yang saya faham apa yang menteri akui adalah bukan setakat masalah itu, tetapi masalahnya adalah rekod itu sendiri hanya akan muncul selepas saman itu dibayar dan bukannya sewaktu saman itu dikeluarkan. Bukan itu satu masalah yang lebih besar. Itu adalah satu daripada kelemahan. Sebab kalau macam tu saya tak bayar. Ada 12 juta saman yang tidak dijelaskan. Sebab ini dropping of the ball of AG side also. So banyak points yang belum lagi boleh di-crystallize lah. Yes. Hanya boleh berikan mata demerit bila dia mengaku kesalahan itu. That has been the stand of AG, which I think to me it doesn't stand because ada kuasa diberikan pada di bawah akta JPJ that the fault mata itu boleh dikenakan pada registered owner. Kita pegang pada itu. Dan kalau ada lain orang yang memandu kenderaan itu that is subsequent investigation. So that is correct, Syaril. That's one of the major failures. Tapi mendengar jawapan awal Datuk Surit, jelas bahawa pada pandangan Datuk bahawa apa yang diperlukan bukanlah rombakan idea yang besar-besaran, tetapi ideanya sudah ada, cadangan sudah ada, cuma soal pelaksanaan dan penguatkuasaan yang sangat-sangat lemah. Syaril, I remember dulu masa di UK, I had a UK driving license. I had a Malaysian driving license, UK driving license. Zaman-zaman dulu UK driving license kertas. I don't know if you remember, it was paper. Dan saya ada kesalahan jalan raya, speeding, kawasan 30 miles per hour, saya buat 50 and I was caught on camera dan saya ditolak, kalau tak silap saya 3 ataupun 4 markah dan benda tu akan keluar dalam automatic, kertas yang baru. Automatic. It's there. Dalam 24 jam saya rasa. Dan jika KJ nak contest benda tu, boleh contest lah. Boleh contest tapi in the first instance dia akan keluar. Dia tak perlu tunggu bayar saman ke tak bayar saman, dia akan keluar. 4 points deducted already. So kita kena mencontohi amalan-amalan yang terbaik di dunia yang berkesan. So we have all the example, just that we have been dropping the ball. I give one more example, YB. You know, this guy, dia ada 18 speeding saman. Yang kemalangan CDL, UPSI ni. CDL itu susah digantung. Hanya boleh digantung 20 mata atau charge di mahkamah. Tapi PSV ini, they have absolute power. Okay, PSV ni apa tu? Public Service Vehicle License, and the other for lorries is Goods Driver's License. So who dropped the ball? JPJ dropped the ball. JPJ boleh tarik lesen PSV tu? If any time offences, recklessness, dia terus boleh tarik, boleh blacklist, and lepas itu rehabilitate the driver lah. Seingat Datuk, adakah ini masalah koordinasi di mana data daripada polis yang saman dan juga JPJ itu tak dikongsi? Is that the problem? Tak lagi. Dulu ada masalah koordinasi, sekarang tidak ada. Kerana waktu saya pengurusi Myros, saya memang telah menyelesaikan masalah ini. Jadi dan ada sekarang real time. Yes, online. Ada real time data police coordination. Data is in Pengkalan database. Okay. So terpaksa So there's no excuse. Terpaksa saya tanya soalan ni tu. Datuk rasa kenapa JPJ tak tarik lesen PSV tu? You see, there is this, unwritten rule lah. Penerimaan masyarakat. Is our masyarakat ready for this strong action? Come on, man. People are dying on the roads. What else do you need to be tegas? I think JPJ last time, I served. I'm very proud of JPJ because JPJ was the first department to be online and linked up with the post office. Waktu itu saya pengarah lesen JPJ. Saya bertugas di JPJ 14 tahun.
pengarah pengurusan, pengarah pembangunan. So we brought up all the infra of JPJ, So even before immigration, we were already online. So we have all the information which is online. There is no excuse. So why are people dropping the ball? Is there Kautim? I'm asking the question. Yeah. Are people, there is an appeal and somebody went in, okay, selesai. So things like, we have to get rid of things like this. We have to be very honest. Kita kena amanah dalam menjalankan tugas, because the person who is going to suffer is people who are using public transport, and the road users going to suffer. There are millions of road users. I always feel that wherever I am. So Dato' Arwah Dato' Radin and myself are known to be the naughty boys of road safety, because we talk to agencies and we tell them that you're dropping the ball. Welcome to the club. We're the naughty boys of politics. So we have to, because kita kena amanah. Apa yang amanah kita pikul, we have to be serious in implementing it. Datuk membayangkan dua faktor kalau saya dengar Datuk tepat tadi. Iaitu pertama, mungkin ada amalan corruption, korupsi, rasuah, Kautim dan sebagainya. Tapi Datuk juga awal tadi membayangkan mungkin ada satu budaya di mana khuatir untuk mengambil tindakan yang terlalu tegas kerana ia akan memberi kesan kepada periuk nasi syarikat ataupun individu tertentu. Mungkin penerimaan orang-orang politik, they have this, Yang ada kepentingan tertentu. Yeah, I say this because sometimes when I propose things and minister asks the person, why didn't you all implement this? YB, I'm not sure whether the people were ready for this. And these are people at high levels. Saya nak tanya berkenaan dengan sekarang ni tengah banyak macam semua sekarang ni dalam media sosial menjadi pakar keselamatan jalan raya lah, because of what's happened. But you are the actual pakar. No, I'm one of the few. One of the few. More pakar than most people. Everyone is talking about it lah. So sekarang ni ada yang cadang selain daripada penguatkuasaan yang tegas dan sebagainya yang dicadangkan oleh Datuk sendiri, kena letak SLD, speed limit device. Yes. Dalam kenderaan berat, terutamanya bas ekspres, lori dan sebagainya. Datuk sokong ataupun setuju dengan? Saya sokong penuh. Ya. Kenapa belum ada lagi? Okay, itulah, Genting tahun 2013, the panel sudah recommend kena ada speed limiter, kena ada seat belt. Yang menteri laksanakan sekarang, speed limiter, seat belt, rombak, sistem kejarah, memang dalam 51 recommendation of the panel, tahun tapi 2013 lambat orang laksanakan. And when I was for instance, I give one contoh, Myros, please take this seriously. When I was your chairman, and I had flagged the Genting report to say you are supposed to do profiling of all bus and lorry companies, which Wafiq Kamaruddin just raised, that they would like to refer to a database. Credit to minister, he's announced that be a repository of criminal and all this offense. That is very, very good. So that at least it takes care of that. But it took so long. Myros could have addressed this issue in 10 years ago, after the 2013 crash. So people have to be serious. The founder of Myros was very, very serious. He's like a brother to me, and we were very, very serious. So don't drop the ball. But arguably, Datuk, bukan hanya ketelusan dari segi data repository of data of siapa yang patut boleh bawa bas, siapa yang tak patut boleh bawa bas. Bukan pengguna yang patut check, tetapi penguatkuasa tu sendiri patut gunakan data tu. If you are flagged, then you're out, right? Sepatutnya begitu. Actually, kita kena semua pihak yang terlibat, yang pemegang taruh, mereka patutnya ambil responsibility. Yang private sector, the owner of the bus company. Okay, kerajaan sekarang membelanja wang untuk melatih, there's driver shortage. So untuk melatih 1,000 drivers every year. Patutnya the private sector, like in other countries, they spend so much on road safety and they take the lead. Private sector should also be taking the lead. They should train another 1,000 drivers. And if a lot of the drivers are leaving the country and working in Singapore, it is for better salary and better condition, then you have to ask yourself, why are you not giving the driver who is the person who makes you rich, why are you not giving him proper wages? Tok, tadi saya masa
kita bincang dengan Wafi tadi, ada satu benda yang dia sebut yang saya nak tanya pada Datuk. Ini berkenaan dengan pengawal selian ataupun regulation grey area. Sebab dia kata untuk mahasiswa, pelajar-pelajar universiti, they will pool together and go to this agent, you see. They will not use the bus ataupun syarikat bus di station. Dia akan guna agent. Agent ni akan guna apa benda, bus pelancongan ke apa benda. Is that allowed? It's not allowed. It should be we call it bus pajak. There is a difference between bus charter and bus pajak. So bus charter means the pengendali bus who is the owner of a bus persiaran or a bus express. He is engaged to do this as a variation of his journey, which they are allowed to do on weekends. So in this case, I would advise universities to be very, very careful. Don't have middlemen getting these buses. Always go to the syarikat pengendali. Yeah. Yes. Yang memang ada pengecualian untuk charter. Yeah, and pengecualian untuk charter satu. The other one, dia ada syarat-syarat yang penting. Ini adalah Industrial Code of Safety Practice yang merupakan syarat lesen untuk pengendali bas. Pengendali lori pun ada. All these were issued by SPED. You know? So violation of this in a single audit, we don't have to charge people in court. We straight away suspend the operator. Second offense, cancel all permits. That should be a no-nonsense approach because we need to protect user lives and we have to be serious. On people who are negligent, okay, if a person allows his drivers to speed or pajaks and he is a pengendali, or now we are going to introduce the speed limiter, he tempers the speed limiter. When the ministry asked me, I said, no, fine alone will not be enough. You have to make sure, first tempering offense, suspend the entire fleet. Second tempering offense, you cancel all his licenses. Because when they temper, which means they don't care hoots for road safety. That's the message. So, we have to get very, very tough with the operators as well. You know? Datuk mungkin boleh kembangkan sikit perbezaan antara charter dengan pajak tadi tu. Pajak is illegal because it is the syarikat pengendali has given the bus to bukan pengendali bus, to some other unknown operator, you know, and that unknown operator he can use a walk-in driver who doesn't have proper condition, is not properly trained, is not subject to this regulation, you know, therefore is just a profiteer. So that's very, very dangerous to do that. Tok, saya nak keluarkan sikit perbincangan kita daripada dunia pelesenan, dunia JPJ. Saya nak bincang sedikit tentang faktor-faktor lain yang dikenal pasti oleh Miros sebagai punca kemalangan. First, mungkin kita boleh bincang berkenaan dengan penyelenggaraan penyelenggaraan kenderaan, dan kedua adalah quality jalan raya kita, sebab ramai yang juga komplain bahawa ini bukan hanya masalah kenderaan, ini masalah lubang di jalan, masalah jalan yang tidak rata dan sebagainya, ataupun lampu cahaya yang tidak mencukupi. First, Datuk, maintenance, adakah cut corners dekat situ juga? Okay, ini menjadi pendapat umum bahawa Puspakom has not been delivering its mandate, and there's people are saying there's scout team culture, you know, then you know, you can pass an inspection if you hulo some wang and all that. So this should be thoroughly inspected because this has become persepsi umum. So mesti ada udang di sebalik batu. So you know, this kind of thing, and there should be people like this, they should kena diawasi dengan rapat because the safety condition of the vehicle is very, very important. For instance, in our ICOP code, we request the depot of the company to do a safety check to make sure there is no leakage in the engine, you know, and then make sure quick check on the driver that, you know, from the rolling eyes and other things, or the guy, and look at his clock-in hours. He should not be fatigued. He can only work 6 days and he can only work 8 hours. So the safety officer, which is wajib under the condition, should be checking all this.
to ensure, just like the plane before takeoff. So kewajipan ini dia kena laksanakan dengan bersungguh-sungguh. Soalan berkenaan dengan penyelenggaraan masih lagi Datuk. Datuk bangkitkan Puspakom, tapi dah ada yang mengatakan bahawa antara masalah di situ, selain daripada katanya lah persepsi team culture itu, ada kemampuan untuk membuatkan kenderaan itu baik, cantik dan lulus sebarang inspection, tetapi sebenarnya mengubah tayar ataupun menukar apa saja just to pass the inspection, right? Daripada pengamatan Datuk, macam mana cara untuk mengelak ataupun mengawasi benda itu? Senang untuk mengawal selia perkara ini. Kalau memang pasang intelligence, then kalau dia tukar tayar di keliling kawasan itu, bukan jauh, mungkin 2 km kawasan itu, mesti ada yang operasi menjalankan perkhidmatan ini tutup. Kita kena tahu, we should know, we have the intelligence of who is, bersuhbahat, and who is dropping the ball in the chain of responsibility of road safety. Go all the way. There should be no gaps. Soalan ataupun poin kedua saya tadi, Datuk, bila kita mula perbincangan ni, Datuk ada sebut pemegang taruh termasuk KKR ataupun Kementerian Kerja Raya, dan saya rasa PBT jugalah, sebab jalan ini jalan persekutuan dan jalan negeri, jalan kampung semua ni. Adakah kondisi jalan raya kita pada tahap Sweden sebagai contoh? Pada tahun 2009, waktu saya ketua pengarah, dengan kita telah jalankan kajian 1,700 kilometers of road. It is called the International Road Safety Assessment Program. It first started in Australia. We called them to Malaysia, and then we did an assessment together with JKR, AM Automobile Association was involved, and then the expressway had a good rating. 85% of the expressway had a 4-star rating. But federal and state rates, roads, no. So there was then ada cadangan supaya, and then we in the IRAP report, Tan Sri Judin was then the Director General. There is a consensus, there's an agreement that all roads should be minimum 3-star in this country by 2020. Now it's 2025. Minimum 3-star means penghadang jalan should be proper. Where there are severe roadsides, they should be properly maintained. There should be inspection that people have not tempered the bowls and all that. It's not rusting and all that. Like in this bus case, Wabi, it opened like a dagger. And menembusi bus itu. It shows that it's not maintained. It shows that somebody had cannibalized the bowls. And it tidak berfungsi pada hari itu. Penghadang jalan itu tidak berfungsi seperti sepatutnya berfungsi. So I agree with you. So that there is a kerugian negara. It just came out in utusan. 20 billion, and then you raise the issue. KKR and JKR, which we have been actually. They have dropped the ball. KKR and JKR. They have been dropping the ball. And because the road standards have not come up, and I think it is time. And I have seen DGs and KSUs of KKR and appeal to them that please, you have a severe responsibility, because safe road. We need safer road, we need safer driver, we need safer vehicle. Safe road is totally your responsibility. And in the plan, I baca from the plan here that para penunggang motosikal merupakan golongan yang paling berisiko untuk terlibat dalam nahas jalan raya. Sehubungan dengan itu, plan ini telah mengkhususkan satu bidang keutamaan untuk golongan penunggang motosikal yang memfokuskan 2 sub-bidang, iaitu pengurangan konflik trafik dan peningkatan tahap keberkesanan teknologi. Okay. So in this case, 3-star road I was saying they should have. So kena ada pengasingan dan KKR, ini KKR punya laporan. Pada tahun 2015, where they have said
kena ada pengasingan jalan untuk vulnerable road users. Road users yang berisiko, which is pedestrian and motorcyclists. Tapi tak ada. Sekarang is 10 years later. So what KKR and JKR need to do, if they put the road safety and maintenance, road safety maintenance program as a 5th priority, it is not going to get any money. So that is why I suggested a white paper. It should be the first priority. Don't focus so much on new infrastructure. Focus on maintenance and safety of the existing infrastructure. You owe it to the millions of users. Change your priority. Datuk, ni soal accountability. Datuk mula dah membuka dimensi ni. Dan Datuk tadi mengatakan bahawa Menteri Pengangkutan sedia ada terbuka dalam mengakui kelemahan dan sebagainya. Okay. But I have to ask you, Datuk, bawah kawal selia ataupun bawah kepimpinan Yang Berhormat Anthony Loke sebagai Menteri Pengangkutan, ada dah beberapa nahas dan tragedi, dan bukan kita nak salahkan dia, tetapi ada juga yang saya nampak ada repeat factors. So kalau Datuk sebut tentang Genting, I think a couple of years ago, 2023, ada juga nahas di Genting, di mana tak silap saya pelancong daripada China yang terkorban. Dan saya baca balik laporan berita pada ketika itu, faktor yang serupa, Datuk, iaitu pemandu itu lesennya sama ada dah terbatal ataupun dah banyak puluhan atau belasan saman. And all these stories come out selepas tragedi telah berlaku. Correct. Dan pada ketika itu dah nampaklah itu masalahnya. Antara masalahnya adalah driver yang tidak berkualiti ataupun tak patut bawa. Tapi hari ini kita bincangkan Wafi soal mangsa yang menjadi mangsa disebabkan faktor yang sama. So bukankah itu soal accountability Menteri Pengangkutan dan Kementerian Pengangkutan sendiri? Let me be honest. It is the accountability of the civil servants who is dropping the ball and who is not speaking the truth. Because we are supposed to be amanah, and we are supposed to be looking at all these reports, implementing it, and you know, we have thousands of staff under us. Our enforcement agencies have 5,000 in JPJ, 5,000 in Bagian Traffic. In fact, it is time probably we need to combine to have a proper chain of command in enforcement. Maybe we need a single enforcement agency. All that can be true. You are talking about reorganization. Let's go there later. You know, people who are in charge of the road safety, they have been dropping the ball. They could easily solve these problems if they take serious action. But in any organisation, the buck stops where? The buck stops at the top. Dan antara tugas seorang pemimpin kementerian adalah memastikan apa yang Datuk sebut itu berlaku. Let me be very honest, Syaril. I was very concerned, and I'm retired. I went to see the KSU several times. You know, I raised these matters with Minister because I was so concerned that things are slow. But I must give due credit because you see, now they have totally addressed critical issues on road safety. You have the driver repository for the private sector to check. You have seat belts in all buses they have to do. You have got the speed limiter to make sure cut off the speed automatically. The driver cannot speed, you know. And you have revamped the Kajara. And then I was quite furious about the PSV as well. And I have got information that the ministry is really going to be very, very serious about PSV and GDL and going to name and shame, and they're going to go in batches on people who got record. Saya rasa point cara juga adalah malangnya semua ni berlaku selepas kemalangan-kemalangan ni lah yang disebabkan they could have done it earlier. Bukan baru 2-3 bulan berada di jawatan tersebut, dah bertahun-tahun juga. But I still give credit, YB. You know why? Because so many ministers have gone through this. And you have seen it. So apa yang Datuk tekankan, here is a minister who bites the bullet and says, okay, enough is enough. Fair. Tok, Datuk sekarang ni, okay, saya nak mungkin ada 2 point lagi daripada saya. Ini berkenaan dengan latihan. Sebab saya difahamkan Datuk sekarang ni in your retirement phase, you are also advisor to a driving school. Penasihat kepada sebuah pusat latihan kenderaan. Do we have the right curriculum? Sebab banyak negara sudah pun menyerapkan elemen defensive driving dalam kurikulum asas. Tetapi mungkin, I don't know, it's been a while since I did a driving test, obviously many years, so I don't know what saya tak pasti sekarang ni apa yang mereka melalui. But I remember waktu saya buat driving test di sini dan saya buat driving test di UK 2 kali.
Di sini saya pass first time. Di UK, I failed my first driving test, not because I couldn't drive, but I remember, saya masih lagi ingat, as simple as not looking at the rear view mirror when I braked. That was it. I missed looking at saya sekali saya brake, saya tak tengok rear view mirror saya, sebab itu saya gagal. So it took me twice. So di situ I'm an example, saya boleh compare dua-dua. Memang ketat di UK banding dengan kita. Yeah, I agree that we can make it more ketat, but the performance of the system now is at an acceptable level, but it can be made better. I agree with you, YB. Why am I saying that? We have to see in the driving school, the small motorcycle, Kapchai, they are taught to ride on the left. But on the road, they are mostly in between vehicle, you know, And it's called and as- weaving in between, Yeah. you know, which we call lane splitting and lane filtering. You know, lane filtering is when two rows of vehicle have stopped and then you are going in between. Yeah. Lane splitting is when you are moving like a snake on the road. Right. You know, blind spot, speed differential, all you have. That is why I am quite annoyed because JKR can solve this. The moment you give lane segregation to the motorcyclists, like KL Klang, you know, you will reduce the death by 80% of our riders. So there must Federal be. Highway. Yeah, sorry. Like Federal Highway, you mean? Yes. Yeah. The motorcycle lane. Yes. But that motorcycle lane also, we have learned from it. It is good. It has reduced fatality, but motorcyclists are fearful of using it at night. I So heard, the yeah, mistake worse. we made, we didn't make it parallel To the main to road. the existing road. So Yeah. at night, people say got a hantu, got this thing, got Ada terowong kan? all kind of thing, Yeah. and people say they have been mugged and things Yeah, like that. So we learn from that. It should be parallel and good lighting and good enforcement, so that the safety factor for night travel. Saya rasa lebuh raya yang lebih newer, like Guthrie Corridor is right next to the tak banyak sangat lah terowong. It's quite next to the highway. Banding dengan Federal Highway lah. I've not been on the Guthrie one, Yeah. but I have heard a lot of complaints also. Also, oh good. Yeah, because a lot of these lanes which are built by expressway owners, they have not. They have done it on their own. Actually, they should consult MIROS. You know, Okay. and do it properly. Datuk ada menyuarakan tempoh hari waktu nahas ataupun tragedi FRU, bahawa Datuk rasa dah terlalu kerap sangat, setiap kali ada aksiden ada nahas buat pasukan khas ataupun task force. Adakah Datuk mengulangi perasaan bahawa dah cukup dah task force dan apa yang diperlukan adalah penguatkuasaan yang lebih baik? Yes, saya memang pandangan saya bila dia nak adakan task force yang baru, saya menentang. Sebab task force lama sudah ada 51 recommendation, semua dah buatlah dulu. Kalau itu semua dilaksanakan, so failure is at the peringkat pelaksanaan dan penguatkuasaan. So and then of course the road can do much more. They have to be serious. But you do want a white paper. You do want kertas putih. I recommend a white paper because the responsibility, no agency should shirk their responsibility because it's a chain of responsibility. Right. If one guy breaks the link of the safety chain, you're not going to get penghasilan yang diharapkan. Yeah. So, mungkin terakhir daripada saya, ni juga ialah berlega di ruang komentar dan juga ramai yang sedang cuba mempolitikkan isu ni. But let's put aside the politics. SPAT. SPAT dilihat sebagai satu upgrade bila ia diperkenalkan. Tetapi for whatever reason it was downgraded lah ataupun scrap. Of course dalam perbincangan tadi ada banyak benda yang boleh kita buat dengan struktur yang ada sekarang. Tetapi adakah Datuk setuju bahawa in a perfect world sebenarnya SPAT itu memang berkesan? Memang. Agensi yang paling berkesan to implement what they were supposed to do secara beramanah is SPAT. And I was the road safety advisor. And we came up with the guidelines. And we were very serious. Because we had hotline 24 hours at night. Any complaint, we will call the pengendali. We had a GPS codes also and all that. So as an agency. And then we will make sure that the agency follow up on the driver. Because we close the loop. Because the agency, the pengendali, is supposed to be monitoring his driver's travel. And GPS monitoring was compulsory. So we were doing that.
But okay, if you want to scrap an agency, go ahead. But you must make sure you emulate all the good things that the agency is doing and perform better. But I don't see that happening, Datuk, tak ada lagi daripada saya. Cuma nak ucapkan terima kasih atas bukan hanya di sini tapi sumbangan Datuk dalam menyedarkan masyarakat, memberi tekanan yang sewajarnya kepada pihak yang berwajib, dan kita harap segala sumbangan Datuk ni boleh menyumbang kepada keadaan di mana tidak lagi perlu keluar sekejap atau sesiapa setiap kali kerap sangat bercakap tentang tragedi. Datuk Suret Sen, terima kasih. Thank you for being on Keluar Sekejap. I have enjoyed this session. I'm glad you have given me the opportunity to express my views very candidly, which I hope I have done. Yes, you have. Oh yes. Yes, you have. Oh yes. So thank you very much. Thank you, sir. Thank you. Selamat kembali ke episod 199 Keluar Sekejap. Kita telah mewawancara dua individu panjang lebar berkenaan dengan keselamatan jalan raya susulan tragedi di Greek yang telah pun kita semua baca dan ketahui. KJ, saya rasa kita nak menutup segmen ini dengan sedikit reflection, bukan hanya apa yang kita dengar daripada kedua-dua tetamu kita KJ, tetapi secara keseluruhan kita sendiri punya analisa. Apakah prestasi dan juga bagaimana reaksi bukan hanya Kementerian Pengangkutan tetapi kerajaan secara keseluruhannya. Kerana saya lihat suka tak suka ini sudah pun menjadi berita ataupun keadaan di mana saban bulan setiap begitu dalam satu kekerapan yang begitu tinggi, kita akan terpaksa berbincang tentang satu tragedi ataupun nahas jalan raya. Dan saya merasakan bahawa walaupun Anthony Loke bermula penggal sebagai menteri selepas pilihan raya 2022 sebagai antara individu yang diraikan sebagai menteri yang perform dan sebagainya. Tapi mutakhir ini saya lihat walaupun Datuk Surit benar memberikan banyak kredit kepada beliau apa yang telah pembaharuan yang cuba dilaksanakan dan sebagainya, saya dapat a sense that I think he's under a lot of pressure, dan boleh lihat reaksi dan juga respon beliau terhadap tragedi yang terkini ini nampak sebagai satu keadaan yang tidak selesa. Ya, Syaril, saya dah kenal Anthony lama. Dan he's a no nonsense guy, dan boleh dikatakan bahawa pada permulaan, pada kali pertama dia jadi Menteri Pengangkutan zaman PH 1.0, memang saya rasa dia telah pun perform dengan baik lah, tak banyak kesilapan. Kali ni waktu dia memang mula dengan rentak yang sama, bagus. Tetapi sejak kebelakangan ini, at least based on public perception lah, ramai yang tak puas hati lah. Dan walaupun kalau kita nak adil seperti Datuk Suret tadi, ya, memang dah ada tindakan susulan yang dinanti-nantikan. And after all, there were ministers yang tak buat apa-apa sebelum ini, berdasarkan kepada syur yang dikeluarkan oleh pelbagai jawatan kuasa, pelbagai task force dan sebagainya. Tetapi it appears as though it was bukanlah satu keutamaan, dan a little bit too late lah after the fact. So mungkin ini adalah satu benda yang boleh diambil kira, if there's some reflection on the part of Anthony and the ministry, to be honest with themselves lah, that macam Datuk Suret kata, somebody has dropped the ball along the way. Dan di mana-mana kementerian pun the buck stops with the minister, as you said, rightly so. Tetapi ada dua perkara lagi yang saya nak pick up daripada apa yang disebut oleh Datuk Suret tu. One is that ini jurisdiksi dia multi-agency. Dia bukan hanya MOT, dia melibatkan Kementerian Kerja Raya, Kerajaan Negeri, PBT, a whole host of others lah, KDN dan sebagainya. So saya rasa selain daripada tindakan dan juga arahan yang dikeluarkan oleh Anthony Loke, mungkin idea untuk dibentangkan satu kertas putih ni boleh dipertimbangkan, sebab isu faktor keselamatan jalan raya ni adalah multi-agency dan memerlukan satu penyelesaian multi-agency. Kedua, dan ini lebih sukar daripada apa yang kita bincang tadi, adalah
apa yang Datuk Suret kata tadi, di Malaysia ni kita tak nak kuat kuasakan undang-undang yang ketat sebab kita takut hilang sokongan ataupun satu belum sedia segmen. lah, belum sedia sebab mungkin takut hilang sokongan. Syarikat bas ni pun boleh PKS. dikatakan SME, PKS, Bumi Putra, whatever lah. So because of that kita bagi chance, kita jangan undang-undang ada tapi kita bagi amaran, sepatutnya bagi kad merah, kita bagi kad kuning banyak-banyak kali. So I think that one is disturbing lah. Tak semestinya ada unsur rasuah, tapi ada unsur kesian ataupun unsur bagi peluang. Dia ada spektrum lah. Saya tak tolak bahawa ada juga unsur itu, tetapi spektrum dia daripada penyelewengan dan rasuah sampai ke kita bagi chance lah. Sebab Malaysia ni kita negara membangun, ada PKS dan sebagainya. So ini yang menyebabkan banyak iltizam ataupun will untuk kuat kuasakan undang-undang yang sedia ada tu tak dapat dilaksanakan. Dan saya boleh imagine kalau tak ada public uproar, kalau benda ni masuk ke parlimen, akan ada ahli parlimen yang kata tak patut kita buat macam ni sebab kita patut bagi kelonggaran kepada syarikat-syarikat bas, pengusaha kecil, sederhana dan sebagainya. I can even picture the MPs saying this, in parliament. Is this from your vape experience? Yes, I mean antara lain lah, antara lain. Saya fikir mungkin itu antara sebab kita perlukan naratif yang boleh mendominasi dan naratifnya perlu jelas. Dan di sini saya kembali kepada Kementerian Pengangkutan sebagai, saya rasa antara peranan seorang pemimpin adalah untuk mengawal naratif itu, mendominasi naratif itu supaya tidak dikaburi dengan pertimbangan-pertimbangan lain yang tidak penting pada saat itu. Contoh yang telah digambarkan oleh KJ tadi. Dan di sini mungkin Yang Mohamed Antinilok, saya rasa ada peluang. Kita bukan nak kata dia tidak perform atau sebagainya, tapi ada peluang untuk dia bangkit untuk dominasi naratif itu, menceritakan misalnya daripada audit ataupun daripada laporan task force tempoh hari untuk FRU. Saya cek 3-4 hari lepas keluarlah berita beliau ada ceritakan sedikit penemuan setakat ini. But it should be more. Saya rasa di situ dia boleh dominate the airwaves dan ceritakan daripada penemuan setakat ini, inilah 3 benda yang kita akan buat, dan ulang keluar ke dalam media tertentu, datang ke podcast tertentu dan ceritakan. Because I think that is how you start to retake ataupun redominate the airwaves and redominate the narrative. Sebab sekarang ni narrative tak bersama dengan beliau. Mungkin dia buat banyak benda yang baik macam Datuk Suret sebut, tapi dominasi di luar naratifnya adalah ini menteri yang ada yang sampai cakap patut letak jawatan dan sebagainya. Saya tak rasa kita berpandangan sebegitu. I'm sure he's having a really hard time and doing his best. But part of being a politician and being a minister is to perform that role. And part of performing that role adalah dominate the narrative. Speaking of dominating the narrative, nak pergi kepada last issue lah sebab dah jam 20 minit. Kita ada banyak isu sebenarnya nak bincang hari ni tapi tak sempat sebab ada 2 interview yang sangat ataupun 2 perbincangan yang sangat bagus tadi. Tetapi mungkin kalau kita tak tamat dengan isu ni, tak lengkap lah isu ataupun episod KS kali ni. Speaking of not owning the narrative, I think this is the SST lah. Hari tu masa the last episode we talked about it briefly lah. Tapi now of course the fallout daripada benda ni. Okay, so mungkin ada 2 perkara lah tentang SSC ni. Sebelum tu saya ambil dulu perbincangan, ada benda-benda yang saya nak highlight daripada temu ramah ataupun interview yang dibuat oleh The Edge sama dengan Datuk Seri Amir Hamzah Azizan, Menteri Kewangan kedua, yang saya rasa menarik. Saya rasa tak perlulah kita bincang berkenaan dengan the details of SSC. I think most people who listening to KS know more or less basically ada peluasan KSST lah yang mana patut dibuat pada bulan Mei, Julai, dan sekarang ini people are looking at the list lah dan tengok kepada list apa yang kena, apa yang tak kena. Contoh new items dengan cukai penjualan 5% daripada berkuat kuasa Julai 1, buah-buahan yang import, salmon, cod, truffle mushrooms dan sebagainya lah. Avocado. So hari tu PM mentertawakan salmon, sekarang ni cod dan avocado. Which is your staple food of course. Betul. Ada juga yang buat rumusan bahawa kita
kenakan cukai kepada buah-buahan, kita kenakan cukai kepada basikal, tetapi kita kekalkan cukai, paras cukai yang sama untuk minuman keras, alkohol dan juga rokok. Macam mana nak jadi negara bersukan yang sihat. I mean, simplify things lah. Sedangkan argument kerajaan adalah boleh je beli buah-buahan tempatan. But that's Apparently not enough supply though. yeah. Well, some people say SST tahap Imported fruit. bukan SST, tahap sara diri, self sufficiency Yes. level, SSL cukup untuk sebahagian daripada ikan dan juga buah-buahan. That's mungkin perkara yang perlu ditangani oleh Kementerian Pertanian untuk memberi penerangan berkenaan dengan isu tersebut. But of course ada yang kata takkanlah B40 tak boleh nak makan buah-buahan import, apples, oranges and things like that. Takkanlah kita punya choice limited kepada buah-buahan tempatan. So yeah, many things there. Tetapi kita ambil top level dulu. Tujuannya adalah untuk menambah pendapatan kerajaan. Of course, apa yang cuba disampaikan oleh Menteri Kewangan kedua, Datuk Seri Amir Hamzah, ini adalah usaha untuk dapat pendapatan supaya pendapatan ini dapat digunakan untuk pembangunan negara seperti pembinaan sekolah, pembinaan jalan raya yang kita sebutkan tadi, pembinaan hospital, klinik dan sebagainya. Ini akan menambah 5 bilion tahun ini. Dan mungkin tahun depan, disebabkan tahun ini hanya setengah tahun saja, mungkin tahun depan ini sekali ganda lah, mungkin lebih daripada 10 bilion. Walaupun ia tidak sampai ke tahap GST mungkin perluasan SST ini kurang 7 hingga 12 bilion daripada apa yang boleh dikutip oleh GST. Tetapi apa yang saya rasa menarik, Syaril, adalah Datuk Seri Amir Hamzah said they are comfortable with the additional 5 billion. That means that's all they need lah untuk perancangan mereka, untuk memastikan fiscal deficit kita turun, untuk memastikan ada sedikit kelonggaran ruang fiskal untuk perbelanjaan dan sebagainya. So itu yang pertama yang saya nak highlight. Yang kedua yang saya nak highlight adalah dia telah memperkenalkan. So it's not just the memperluaskan skop SST, dia telah memperkenalkan satu konsep di mana ada pengecualian business to business untuk memastikan bahawa tidak ada cascading. So cascading ni biasanya kalau dalam GST ni, sebab dia boleh claim, dia boleh minta tuntutan di setiap peringkat. Jadi cukai itu tak akan cascade. Walaupun kalau SST ni dia dikenakan di satu tempat saja, jadi cukai itu akan cascade lah daripada satu tempat, dia akan charge satu tempat ni peringkat-peringkat yang lain. So dia bagi apa yang dikenali sebagai business to business exemption for the service tax on certain services upon certain criteria being met. So ini dikatakan adalah usaha untuk memastikan bahawa cost tidak akan trickle down kepada consumer, sebab cascade tu akan dihentikan, sebab dia boleh minta exemption. Saya beli daripada rantai nilai daripada peringkat sebelum tu, saya minta pengecualian untuk bayar cukai perkhidmatan. So there has been an effort to try to do it, walaupun tax expert kata tidak mencukupi lah. Tidak mencukupi sebab susah untuk susah. Yeah. So ini some of the details, tapi that's benda yang menarik yang saya telah pun pick up daripada analisa yang dibuat setakat ini. Cuma saya nak tanya Syaril lah, just one basic question, sebab saya rasa kita nak rumuskan perbincangan ni. Saya rasa intellectually, kalau saya ataupun mungkin Syaril juga, kalau kita nak bantah dan nitpick, saya rasa is intellectually dishonest lah. Sebab kita antara orang yang makan avocado. Bukan makan avocado. Kita antara orang yang percaya bahawa asas percukaian kita, tax base kita perlu diluaskan. And we are more or less proponents for GST lah. Yes. More or less proponents for GST. Maybe that's the point. Wait, I haven't. So we cannot say that the effort by the government today to expand the tax base is wrong. Okay. Yeah, so kita tak boleh populist lah di KS, lepas tu hentam kata it's goods and services tax, not general services tax. That's what PM said. I mean tersasul lah. That's cheap shot, and then kita tak boleh nitpick because I think dari segi intellectual kita memang setuju ke arah memperluaskan asas percukaian negara kita. The only question is that I have to ask is, why not just do the GST?
Exactly, I think we're on the same page. I mean, dah alang-alang dah buat kan? Buat je lah. And bagi mereka yang mungkin mempersoal kenapa kita ambil pendirian begitu, GST kita boleh bincang baik buruk dia, tapi the point saya rasa yang KJ tak habis jelaskan ialah bila GST dilaksanakan, dia lebih mudah, lebih telus, lebih banyak yang dikutip, yang mana boleh dikembalikan. Yes. Berbanding dengan logik yang sedia ada dalam perluasan SST ni ialah kita akan pilih barang apa yang kita kenakan. Jadi avocado ni makanan elit, salmon ni makanan elit, cod ni makanan elit. Dan itu membawa kepada masalah. Itu membawa kepada masalah kerana satu, kita tak boleh sampai bila kerajaan kita nak mengharapkan kerajaan menentukan apakah barangan elit dan apakah barangan yang tidak elit, and there's problematic there also. Kerana awak miskin jangan makan avocado. Ya, so saya rasa tak selesa dengan pencirian sebegitu. Dan kedua ialah walaupun kerajaan mungkin merasakan dengan pengecualian tertentu tidak akan ada kesan kepada rakyat biasa, tetapi tak boleh kawal segala kesan berganda yang datang apabila satu bahagian dalam rantaian nilai itu terkesan, there will be knock-on effects. Jadi kalau dah ada segala kesusahan praktikal dan juga kesan inflasi yang tidak boleh dielakkan, buat saja GST, kembalikan dengan cara yang lain, iaitu bantuan tunai ataupun bantuan apa sajalah. Dan saya rasa itu yang sepatutnya dipertimbangkan. Dan saya rasa ada kemungkinan kita perlu bincang, adakah ini soal tidak mahu mengembalikan satu legacy yang pernah dikaitkan dengan pentadbiran tertentu terdahulu, when actually apa yang perlu dipentingkan ialah mekanisme itu, adakah ia akan mencapai matlamat yang diharapkan. Dan kalau matlamat yang diharapkan adalah meluaskan cukai dan juga memberikan kembali impact yang positif kepada golongan rentan ataupun golongan yang perlu dipelihara, tidakkah GST lebih baik? Ya, sebab perkara yang kedua yang Syaril sebutkan tadi, nak kembalikan kepada rakyat, itu lebih kepada mekanisme ketelusan. Nak tunjuk bahawa kita dah berjaya untuk mengumpul 10 bilion tambahan, 10 bilion ringgit tambahan pada tahun ini. Dan inilah apa yang kita akan belanjakan, 10 bilion ni. Dan kita akan pastikan bahawa tidak akan ada ketirisan. Contoh 10 bilion, 50 hospital, 50 sekolah baru, 50 klinik baru, jalan raya Gerik ke Jeli diperluaskan sebagai contoh. Saya rasa itu sedikit sebanyak boleh mitigate, boleh mengurangkan kemarahan rakyat. Sebab rakyat akan rasa naratif itu dah ubah daripada nak kutip cukai kepada perbelanjaan untuk rakyat. Tetapi bagi saya fokus itu tidak diletak pada itu. Fokus sekarang ni dan naratif yang sekarang terbina di media sosial lebih kepada avocado, lebih kepada buah-buahan import dan sebagainya. So sekali lagi saya rasa the government did not build the right narrative for this. Dan saya dah bacalah Datuk Seri Amir Hamzah trying to say that sumbangan tunai rahmah adalah pada kadar yang paling tinggi dalam sejarah cash transfer dan sebagainya. Sure. I mean, yes, agreed, fair, kita accept, tapi that's not going to win the narrative war lah. You have to demonstrate apa you akan buat untuk rakyat selain daripada cash transfer dan sebagainya. But coming back to the point on GST, Syaril, ini yang saya selalu maksudkan sebagai political judgement. This was a demonstration. Ini adalah contoh political judgement. PM buat political judgement untuk tidak melaksanakan GST. Walaupun I would say that he went half there already. Dia dah separuh langkah ke GST ni. Dah hampir separuh langkah. Peluasan SST, pengecualian B2B to avoid the cascading effect. Johan Marikan came out today saying that this is fairer than the GST because GST akan capture lebih banyak. Of course it will capture more. Then you come up with a negative list. Yes, then you buat lah exemption list yang sama dengan, we'll still capture a bit more lah than SST for sure. Yeah. Tetapi akhirnya that's where you're moving to. Exactly. So you might as well go move there. Exactly. Dan akhirnya saya rasa political judgement itu dibuat atas dua sebab. That's why I said 5 billion is enough. So PM rasa okay lah, daripada kita mengundang kemarahan, sekarang ni rakyat marah pada tahap 5 out of 10 in his mind lah PM. GST 10 out of 10. So 5 out of 10 saya boleh terima lah. Dan kalau saya dapat 5 bilion daripada 5 out of 10 punya kemarahan tu, saya rasa okay lah, that's all I need untuk perbelanjaan. Kalau 10 out of 10 punya kemarahan tapi saya dapat 10 bilion, it's not worth it for me lah. Sebab saya rasa I will lose a lot of votes there. Right. So that was his calculation. So itu yang pertama. Pada paras apa yang dia rasa rakyat boleh terima, kekecewaan mereka. Dan yang kedua, I think is also legacy lah. They just don't want to do the GST because it was Najib's. Either that or sebab they won
anti GST. Maybe. So there's a bit of that kan. Dia tidak mahu kembali kepada benda yang dia perjuangkan untuk dimasukkan pada ketika 2018 dahulu. But also Syaril, bukankah Syaril setuju bahawa this is another point, perkara yang mungkin berasingan, reneging on promise, basically campaigning against GST lah. Let's be honest, in the realms of reneging on promises, hampir semua janji sedikit sebanyak tidak ditunaikan ataupun renege on most of the promises for whatever reason lah. Ya, kita sama ada accommodating UMNO ke apa benda, the reality sets in of being in government dan sebagainya. So why this one? Exactly, dan ini adalah benda 2018. So dah ada masa kan, dah ada alasan sikit lah untuk mengatakan sekarang ni lebih baik, mekanisme yang lebih baik, mungkin refund lebih cepat dan sebagainya. Dan salah satu idea yang saya pernah bangkitkan KJ ialah bukan hanya menjelaskan apakah yang anda gunakan kutipan GST itu, tetapi kalau boleh dipertimbangkan ring fence some of the collection untuk hanya boleh dibuat kepada benda tertentu, memudahkan naratif penerimaan rakyat di sini. But I just want to build on what you said, KJ, this level of compromise lah, sebab tidak mahu go all the way, don't want to go the whole 9 yards. I feel like it's starting to become a feature of this moment ataupun this administration, di mana tak pergi semua, buat sedikit dan ada kompromi tertentu dengan harapan boleh menang kedua-dua crowd. And maybe that's a lesson yang kita pernah bangkitkan dahulu, pengalaman kita sendiri dalam politik. Sometimes it's better to be clear what you want and just go for it, bite the bullet, then people will respect you for that, berbanding trying to be suboptimal and win everything. Yep. Okay. Good episode. And episode yang akan datang kita ada episode kena soal. Yeah. Dan boleh tanya apa-apa soalan. Okay, thank you.